jelas deh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Allahumma aftah alayna futuhal arifina bika bil hikmah wa aftah alayna min ladunka ilma kama fatahta ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bihaqqi taha sayyidil kaunaini wa jaddil hasanaini abil batuli wal qasimi rabbana aftah baynana wa bayna qawmina bil haqqa wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi jaddina sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya karim amma ba'd. Belum daripada kita masuk muzakarah daurah kita Qatrul Ghaith, sama-sama kita hadiahkan bacaan Al-Fatihah 3 kali terutamanya kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya Nabi sallallahu alaihi wasallam serta isteri-isteri ummahatul mukminin dan para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajmain. Kemudiannya kita hadiahkan juga kepada para alim ulama, para a'immah, hingga-hingganya kepada muallif pengarang kitab ni Imam Nasr bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim As-Samarqandi, dan syarah pada kitab ni iaitu Syekh Muhammad Nawawi bin Umar bin Arabi Asy-Syafi'i Al-Jawi. Syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Belum daripada kita baca di dalam isi dia ni, terlebih dahulunya kita tengok pada muka surat ataupun kulit kita ni. Kita ni namanya Qatrul Ghaisi. Qatrul Ghaisi artinya titisan hujan. Titisan hujan. Itu makna Qatrul Ghaisi, makna titiran, titisan hujan. Fi syarhi masaili Abil Laitsi, pada mensyarahkan beberapa masalah bagi Abil Laits, yakni masalah yang ditulis oleh Abul Laits. Abul Laits ia tulis satu risalah berkenaan usuluddin, berkenaan ilmu akidah, berkenaan ilmu tauhid. Karangan siapakah Qatrul Ghais? Ta'lif karangan Muhammad Nawawi. Muhammad Nawawi bin Umar bin Arabi Asy-Syafi'i Al-Jawi. Tu Syekh Nawawi Banten. Tu lebih dikenali dengan Syekh Nawawi Banten, atau digelarkan juga dia Imam Nawawi Asani. Gelaran yang diberi kepada dia Asy-Syaikhul Faqih, Syekh yang faqih, Sayyidil Ulama Ila'a Hijazi. Penghulu para alim ulama di tanah Hijaz. Tanah Hijaz ni di Mekah Al-Mukarramah lah. Kunyahnya Abu Abdul Mu'ti. Abu Abdul Mu'ti. Baik.
Beliau ni Syekh Nawawi Banten ni lahir di Tanaro, nah, di satu tempat nama Tanaro lah, nah, di Banten lah, di Tanaro ni barangkalinya, nah, At-Tanari. Kadang-kadangnya ada juga disebut dengan Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani At-Tanari. Dia lahir di Tanaro sekitar tahun 1230 Hijriah bersama dengan 1813 Masihi. Kemudiannya beliau ni wafat lebih kurangnya di Mekah Al-Mukarramah. Nah, makam dia di Mekah Al-Mukarramah. Kata-katanya hari itunya apa, Kiai Maimun Zubir. Nah, seorang ulama sepuh di Indonesia, saya sempatlah pergi ziarah dengan Kiai Maimun Zubir. Beliau tu wafat di Mekah dan kubur pun berhampiran dengan kubur Syekh Nawawi Banten di Mekah Al-Mukarramah. Wafat di Mekah tu sekitar tahun 1314 Hijriah. 1314 Hijriah bersama dengan 1897 Masihi. Jadi Syekh Nawawi Banten ni orang panggil generasi yang kedua belah, generasi keturunan yang kedua belah daripada Sultan Maulana Hasanuddin bin Syarif Hidayatullah, iaitu Sunan Gunung Jati. Artinya beliau ni salah seorang daripada keturunan Wali Songo atau Wali Sembilan. Syekh Nawawi Banten ni lah. Sebab itulah keturunan dia ni ada siapa kelah ni. Salah seorangnya salah seorang yang yang orang panggil hak saya duk mengajinya Syekh Rahimuddin Nawawi Al-Bantani. Betul tak adik baru dia duk WhatsApp Syekh Rahimuddin, Sidi Syekh Rahimuddin, tanya khabar selamat hari raya, pada doa supaya boleh masuk Malaysia pula. itu salah seorang daripada keturunan dia. Ramai lagi, antara lagi Kiai Ma'ruf Khazib, orang panggil timbalan presiden, wakil presiden Indonesia sekarang ni. Ini pun ramalah para kiai-kiai yang ada di Indonesia sekarang ni keturunan daripada Syekh Nawawi Banten. Jadi beliau sendirinya ialah keturunan yang kedua belah daripada Sunan Gunung Jati. Generasi yang kedua belah daripada Sultan Maulana Hasanuddin bin Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Dan terkenal dengan gelaran di tanah Jawinya Bapak Kitab Kuning. Kenapa? Kerana dalam karangan dianya dalam bahasa Arab tu ada 115 buah bahasa Arab. Ada 115 buah kitab yang dia karang dalam bahasa Arab. Yang dia tak tulis dekat Jawi. Kerana zaman Syekh Nawawi Banten ni zaman orang panggil kemuncak. Orang-orang Jawi itu mengaji di Mekah. Zaman kemuncak. Dia bukan serupa zaman Syekh Daud Fatani, Syekh Arsyad Al-Banjari, Syekh apa? Abdul Somad Falimbani, Syekh Muhammad bin Idris, Muhammad apa? Syekh Idris, Syekh Muhammad Idris bin Nafis tu kan. Bukan hak tu. Al-Banjari tu zaman tu zaman mula-mula orang panggil ilmu ni nak disapa ke, kerana itulah ulama-ulama pada zaman Syekh Daud Fatani tu banyak mengarang kitab Jawi. Syekh Daud pun ada 100 lebih juga kitabnya, tapi banyak karangan dalam bahasa Jawi. Itu terjemah daripada Arab ke Melayu. Dalam keadaan zaman tu tidak ada kamus. Tapi zaman Syekh Nawawi Banten ni zaman kemuncak. Para penuntut ilmu ni ngaji di Mekah Al-Mukarramah. Maka kerana tu kitab-kitab yang dikarang dalam 115 buah kitab tu semuanya dalam bahasa Arab, bukan judul saja bahasa Arab, termasuk dengan kitab kita mengaji ni. Begitu juga kitab kita jadikan mukarrar di pondok kita, iaitu Nurul Zalam Syarah bagi Aqidatil Awam tu. Itu pun Syekh Nawawi Banten juga. Wabil Hamishi, dan dengan tepinya. Di tepi ni, Hamish ni mana tepi dia lah. Di tepi-tepi. Kau sama tak kitab ni? Kitab tu ada di tepi ke di bawah? Ya, di bawah. Kalau kitab atau buat lama ni, ya Hamish ni dia duduk tepi. Kalau hak bawah-bawah lah. Di tepi dia tu atau di bawah, bagi kitab di bawah tu, Masail Abil Laythi. Beberapa asal matan kitab masalah bagi Abil Layth. Siapa Abil Layth ni? Al-Imam. Al-Faqih. Al-Muhaddis. Az-Zahid.
Az-Zahi, orang yang zuhud. Namanya Nasir bin Muhammad bin Ahmad ibni Ibrahim As-Samarqandi. Salah seorang ulama Samarkan. Samarkan ni orang panggil Mimbila diwara innahri. Nah, satu negeri daripada belakang sungai dekat sini. Belakang sungai tu mana seberanglah. Seberang sungai Furat tu ulama dulu ya bergelar negara belakang sungai dekat sini. Negara belakang sungai. Beliau ni lahir pada awal abad yang ke-4. Nah, Hijriah. Nah, 451 Hijriah. Nah, dan beliau ni salah seorang daripada anak murid Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Dah. Jadi Imam Nas bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim As-Samarqandi Al-Bakhli Al-Hanafi, mazhab dia Hanafi, Al-Maturidi. Salah seorang anak murid bagi Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Jadi orang panggil mazhab akidah dia tu banyak dia mengikuti bagi mazhab guru dia, iaitu Imam Abu Mansur Al-Maturidi, yang mana Abu Mansur Al-Maturidi ni salah seorang tokoh mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, ya, hingga madrasahnya digelar dengan Madrasah Maturidiyah. Tu satu lagi Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Madrasahnya digelar dengan Asy'ariyah. Kebanyakan orang mazhab Hanafi akidahnya bermazhab dengan Maturidiyah. Dah banyak sangat karangan dia, min muallafati, setengah daripada karangan-karangan dia Bahrul Ulum. Ini ilmu tafsir. Hak sahu di tanah Jawi Tambihul Ghafilin. Ada tu harak ada Jawi wadah tambih. Khazinatul Fiqhi. Tu. Nawazilul Fatwa. Tafsir Samarqandi. Banyak ni. Tu. Uyunul Masail fil Furu'i. Bustanul Arifin. Asrarul Wahyi. Syarah Jami' Saghir. Ada juga. Nah, Syarah Jami' Saghir bagi Sayuti ke? Bukan rasanya. Tapi nama kitab dia tu lah antara kitab dia karya Nawadirul Mufidah. Nawadirul Mufidah. Tu banyak karangan dia. Tak syak lagi orang panggil kealiman dia. Boleh dilihat dengan beberapa banyak karangan-karangan yang dikarang. Hak ni hak paling nipis lah ni kiranya. Paling halus sekali. Bahrul Ulum, Tambihul Ghafilin, Khazinatul Fiqhi, Nawazilul Fatwa, Tafsir Samarqandi. Ini tafsir ni sahulah. Karangan dia yang paling sahunya Tafsir Samarqandi dengan Bahrul Ulum. Dua-dua tu kita tafsir belakang tu. Sebab tu digelar dia Mufassir. Digelar dia Mufassir. Baik. Qala al-muallifu, kita baca hak tepi dulu ataupun hak kitab mana bawah tu kita baca bawah. Bawah ke atas? Atas tak? Atas. Kita baca hak atas dulu. Bagi kita hak atas tu atas lah. Bagi kita hak tepi tu tepi. Kita baca Masail Abillah dulu. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Syarah dia nanti lagi akan dalam kita ke baca hak syarah Syekh Nawawi Banten sendiri syarah, tak payah kita syarah lah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, bermula segala puji tu hak Allah Ta'ala belaka, Tuhan Allah tu Rabbil Alamin, Tuhan yang menjaga bagi semesta alam. Wal'aqibatu lil muttaqin, dan akibat ataupun pembalasan yang baik tu bagi orang yang bertakwa kepada Allah akhirat kelak. Wassalatu wassalamu, dan bermula rahmat dan sejahtera tu. Minta dipohon ke kedua-duanya. Orang panggil khabariyah lafzan doaiyah makna ni. Minta doa dengan Allah Ta'ala. Minta orang panggil turunkan rahmat dan sejahtera tu ala sayyidina, di atas junjungan kita. Siapa junjungan kita tu? Badar Muhammadin, iaitu Nabi Muhammad. Wa alihi, dan keluarganya, keluarga Nabi Muhammad. Wa ashabihi, dan segala sahabat-sahabatnya, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Qala syarihu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Ini kata Syekh Nawawi Banten pula. Kau tadi khutbah bagi Imam Abu Layth. Ini orang panggil khutbah syarah. Syarah ni siapa? Syekh Nawawi Banten.
Dia kata di atas tu man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Ada tak tu? Tak ada. Oh, tak ada ni. Hadis Nabi SAW kata man yuridillahu bihi khairan, barang siapa menghendakilah oleh Allah Ta'ala dengan dia, dengan barang siapa khairan, akan kebaikan yang yang besar. Tu yang banyak. Yufaqihu, memberi fahamlah oleh Allah Ta'ala hu akan dia man fid dini, pada ugamo ai fi amriddin, pada pekerjaan ugamo. Jadi kalau orang tu dapat faham pada urusan ugamo, maka tu tanda menghendaki oleh Allah Ta'ala dengan dia tu akan kebajikan yang sangat besar. Nah itu. Jadi kalau seorang tu mengaji payah nak faham, maka dia kena istighfar banyak, kena taubat dengan Allah Ta'ala. Barangkali banyak dosa hingga-hingganya dia tak boleh nak faham ugamo hak dia duk mengaji tu sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Mula dengan bismillah juga. Kerana itu orang panggil memang sudah menjadi kewajipan bagi tiap-tiap orang mengarah kitab tu mula dengan nama Allah Ta'ala yang Maha Amat Pemurah lagi Amat Mengasihani. Alhamdulillahi, bermula segala puji itu hanya mustahiku lillah, hak Allah Ta'ala belaka. Allah tu siapa? Allazi hadana lil islami wal imani. Allah tu ialah Tuhan yang menunjukkilah ia akan kami kepada Islam dan iman. Nah, tu. Tu wal iman tu orang panggil min atfil khasi alal ami. Kenapa? Islam tu umum, iman tu khas. Kerana iman tu bagai dalam hati. Tapi bila disebut sekali begini, orang panggil iman Islam tu makna ia nak lain-lain. Nah, makna yang dia kehendaki tu makna lain-lain. Kalau sebut iman saja, maka kehendak juga dengan Islam. Kalau mak sebut makna sebut Islam saja, dikehendaki juga dengan iman. Kerana kaedah iman dengan Islam ni iza jatama'a iftaraqa wa iza iftaraqa ijtama'a. Iza jatama'a apabila hipung sekali macam ni. Nah, lil islami wal iman. Segala puji itu digata ke hukum bagi puji itu kerana Allah Ta'ala menunjuki akan kita kepada Islam dan iman. Sebut dua-dua. Bila sebut dua-dua begini, makna iman dan Islam yang dikehendak tu lain-lain makna. Maknanya iman kena kepada tasdiqu fil qalbi, membenar di dalam hati seorang. Dengan apa yang dibawa datang bima ja'a bihin nabi sallallahu alaihi wasallam ma'ulima minaddini bidarurah. Itu orang panggil iman. Adapun Islam tu dengan makna inqiyaduz zahir. Nak menerima oleh zahir seorang. Binutqi syahadatain au taba'an li abawaihi. Tu dengan mengucapkan dua kalimah syahadah ataupun Islam baka mengikut salah seorang daripada dua ibu bapa. Ibu atau bapa masuk Islam, automatik anak yang belum balik itu Islam. Gitu. Hak belum balik, hak balik dah, tidak auto kena manual lah. Ia sendiri kena mengucap. Baik. Tapi kalau sebut Islam saja atau iman, ya ayyuhallazina amanu, contoh hei orang-orang beriman, kehendak juga hei orang-orang Islam. Yang gitu. Wa khassani atah berkata hadana. Walhamdulillah, alhamdulillahillazi, segala puji itu hak Allah Ta'ala belaka. Allazi, yang mana Allah Ta'ala ni khassa, menentu, mengkhususkan, menentukan. Khassa makna menentukan. Ba'da ibadihi, akan sebahagian daripada hamba-hambanya, hamba-hamba Allah. Menentu-menentu tu bita'ati, dengan segala ketaatan. Wa ba'dahum, dan menentulah oleh Allah Ta'ala akan sebahagian mereka itu, yakni hamba Allah Ta'ala tu, bil'isyani, dengan kemaksiatan. Ni isyarat kata nak bicara ilmu tauhid ke ni. Tu wak mari gini ni orang panggil bara'atul istihlah. Sebagai bara'atul istihlah, apa nak cara dalam ini? Ilmu akidah, ilmu pegangan. Ada pun adab syariah, kita tak boleh cakap lah kata Allah Ta'ala yang buat benda maksiat. Allah Ta'ala yang buat benda keji, tak boleh. Adab syariah mesti kita kata ma asabaka min hasanatin faminallah, wa ma asabaka min sayyiatin famin nafsik. Ada pun buku akidah, bahagian pegangan i'tiqad, kul kullum min indillah. Katakanlah hai Nabi Muhammad, yakni pada pegangan kita orang-orang mukmin ni,
kullun min indillah. Tiap-tiap sesuatu ai minal khairi wa syarri minat ta'ati wal isyan. Nah, itu semua tu min indillah, daripada Allah Taala belaka. Ha gitu. Wassalatu wassalamu, dan bermula rahmat dan sejahtera tu. Ha, minta turun juga rahmat dan sejahtera tu ala afdalir rusuli, di atas selebih-lebih utusan-utusan Allah. Tuh sayyidi waladi Adama. Selebih-lebih utusan Allah ni ialah penghulu bagi anak-anak cucu cicit Nabi Adam AS. Bahkan Nabi Adam tu sendiri pun termasuk daripada tuh apa, di bawahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia ke afdalur afdalir rusuli, selebih-lebih utusan-utusan Allah, sayyidi waladi Adama, penghulu bagi sekalian anak-anak tu Adam, sayyidina, penghulu kita. Siapa? Muhammadin, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi, dan keluarganya Nabi Muhammad. Wa ashabihi, dan segala sahabatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha tu. Wa azwajihi, dan sekalian isteri-isterinya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zurriyatihi, dan keturunannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, itu nak cerita kata bahawasanya keturunan dengan ahli itu ada makna yang beza tu. Ada dama sebilang banyak bilangan majara barang yang melalui lah bihi, dengan dia ma alqalamu, oleh pena. Nah. Tu maknanya sebanyak mana pena, kolam. Kolam sini boleh terbenar kolam dengan makna kolam yang ada di Loh Mahfuz. Ha, menulis di Loh Mahfuz tu tak berhenti gaduh menulis kereh-kereh-kereh bunyi tu. Ataupun kolam-kolam kita boleh jadi. Nah, ha, banyak manusia duk menulis-menulis-menulis. Banyak mana bilangan boleh kira? Tak boleh. Oh, banyak. Ha, minta Allah Ta'ala turunkan rahmat dan sejahtera tu atas Nabi, atas keluarga, atas sahabat, atas isteri-isteri Nabi dan keturunan Nabi tu. Sebila banyak majara bihil qalamu, barang yang melaluilah dengan dia barang oleh qalam. Nah, maknanya benda yang ditulis oleh pen tu. Habis situ. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu. Tu. Ha, ni orang panggil apa? Nak tukar uslub lah ni. Nah. Amma ba'du. Habislah khutbah syarah. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu. Kemudian daripada basmalah hamdalah tadi. Wassalatu wassalamu ala afdalir rusuli tadi tu. Kemudian daripada baca bismillah, baca puji Allah Ta'ala, minta selawat, rahmat dan sejahtera turun atas Nabi Muhammad tadi tu. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu tadi. Fayaqulu, maka fortu rabitah, jawab bagi amma. Fayaqulu, maka berkatalah murtakibu, yang menanggungkan az-zunubi, akan dosa. Nah, fayaqulu murtakibu zunubi, maka berkatalah oleh orang yang menanggungkan dosa. Siapa? Muhammad Nawawi bin Umar bin Arabi. Syekh Nawawi Banten lah. Asy-Syafi'i, yang dibangsa pada mazhab Syafi'i. Tu. Mana fayak maqalul qaw tu? Fa maqalul qaw fayaqulu tu. Haza ni maqalul qaw dia panggil. Benda yang diberkatalah oleh Syekh Nawawi Banten. Haza, bermula ini. Ini mana? Lagi akan. Tu minal alfaz wal ibarah al ati. Nah, yang lagi akan datang daripada segala lafaz-lafaz dan ibarah-ibarah yang lagi akan datang ni. Syarhun, ialah satu syarahan, satu huraian, menjadi satu syarahan. An masail syaikhil imami, menjadi satu syarahan daripada beberapa masalah-masalah yang ditulis syekh, iaitu syekh ni orang panggil man balagha rutbatal fadlilah, orang yang mencapai martabat kelebihan itu, mana syekh. Kalau syekh dengan makna lugah tu man balagha arba'ina sanah, orang yang sampai 40 tu syekh, walau kana kafiran, walau kana fasikan, walaupun dia tu fasik, walau dia kafir sekalipun. Tapi yang ni syekh ni dengan makna man balagha rutbatal fadli, mereka yang sampai pada martabat lebih, walau kana sabiyan, walaupun dia tu kanak-kanak. Al imam orang yang diikuti itu, imam tu orang panggil yang diikutkan akan dia, itu mana imam. Abil Laisi, dukuniyah dia Abul Lais. Al-Muhaddisi, orang yang alim dalam ilmu hadis. Al-Mufassiri, orang yang alim dalam ilmu tafsir. Oh, jangan main-main lah ni. Muhaddis, Mufassir. Al-Ma'rufi, yang dikenalkan dia tu bi Imamil Huda.
Orang panggil dia imam petunjuk, imam bi imamil huda, imam petunjuk. Nasrun namanya hak sengatinya Nasih, Nasrun Nasih bin Nasru bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim al-Hanafiyyu as-Samarqandiyyu. Nasih bin anak laki-laki bagi Muhammad, Muhammad anak laki-laki bagi Ahmad, Ahmad itu pula anak laki-laki bagi Ibrahim, yang dinisbahkan pada mazhab Hanafi pada fiqhnya dan Maturidi pada akidahnya. Karena dia ni anak murid bagi Imam Abi Mansur al-Maturidi. As-Samarqandiyyu yang dibangsa pada negeri Samarkan, iaitu apa baladun min bila di wara'in nahri lah. Yudhihu ma'aniha wa yushayyidu mabaniha. Tu syarah ni menyatakan segala makna-maknanya, makna-makna masail tadi. Wa yushayyidu dan memperkuat, memperkukuhkan mabaniha akan binaan-binaannya, binaan-binaan, binaan-binaannya orang panggil ibarah-ibarah. Nah, makna tu lain, ibarah tu lain. Nah, mabaniha akan binaan-binaan ibarah-ibarahnya, ibarah-ibarah masail bagi abillah tadi. Wa samaituhu dan mempernamalah olehku hu akan dia, akan syarah tadi tu. Mempernama apa? Qatral ghaythi, akan qatral ghaythi, akan titisan-titisan hujan. Karena kita ya haluh barangkali ya, waktu dinamakan qatral ghaythi. Fi syarhi, pada mensyarah, menghuraikan masaili, biber apa masalah-masalah yang ditulis abil laythi bagi abil layth. Wallaha, dan hanya kepada Allah Ta'ala jualah. As'alu, aku minta apung. Ini masuk daripada kaedah takdimu ma haqquhu ta'khiru tufidul hasrah lah. Nah, mendahulukan benda barang yang hak dianya berada di akhir. Nah, sepatutnya as'alullaha, aku minta akan Allah. Nah, tapi wallaha as'alu. Itu tufidul hasrah. Makna memberi makna hasar. Nah, memberi makna hasar. Maknanya kalau terjemahnya bunyi lagu ni lah. Wallaha as'alu, dan hanya kepada Allah Ta'ala sahajalah, tidak kepada yang lain. As'alu, aku minta. Aku minta hanya kepada Allah Ta'ala sahaja, tidak kepada yang lain. Minta apa? Ayyam fa'abihi, oleh bahawa memberi manfaatlah bihi dengan dia. Ay bisyarhi, bisabab bisyarhi tadi, dengan sebab syarah. Tuh, akan siapakah dapat manfaat ni? Kullu man talaqahu, akan tiap-tiap mereka yang mentalaki, yang mengaji hu akan dia, akan syarah. Ngaji-ngaji itu biqalbin salimin, dengan hati yang sejahtera. Hati hak baiklah kita kata. Kalau ngaji hati tak baik, tak dapat manfaat kah? Nah. Hati dia ikhlas nak mengaji, bukan kerana terpaksa, fawahin tak? Okay, sebab pok mari atas kan, sebab tu nak ngaji tu. Kalau tidak, tak ngaji lelah gitu lah. Apa wahai? Jangan sebab tu. Kalau sebab tu tak dapat manfaat apa. Wa ayya ja'alahu, ini Atah berkata ayya fa'ah. Ay wallaha as'alu, dan hanya kepada Allah Ta'ala sahajalah aku minta. Ayya ja'alahu, oleh bahawa menjadilah akan dia ini syarah tu, khalisan, akan licin hatiku, liwajihihil karimi, untuk wajah ini zat Allah Ta'ala yang maha mulia. Orang panggil min itlaqil juz'i ay wajahun wa iradatil kulli ay zatuh. Nah, liwajihi ay li zatihil karimi. Minta supaya Allah Ta'ala jadikan syarah ni ikhlas, sebagai ikhlas kerana Allah Ta'ala semata-mata, tidak kerana nak nego, nak sahur, tidak. Innahu, sesungguhnya Allah Ta'ala tu Ar-Ra'ufur Rahimu, Tuhan yang Maha Ra'uf, yang Maha lemah lembut, Ar-Rahimu, yang Maha kasih belah ke hamba dia. Habis. Nah, kalau gitu Syekh Nawawi Banten, kat saya je ke lekat-lekat ni. Main lekat-lekat pula dah. Lekat juga ke? Sakut-sakut pula dah. Start dengan sakut-sakut dah tu. Sekejap-sekejap saya check tu. Rahimu. Tengok. Tak gerak rasa. Okey dah.
Cuba respon sikit. Ha, lekat lagi tak? Minta-minta tak lekat dah tu. Ha, jadi bismillah dalam kurungnya dan tiap-tiap ke depannya ti kurungnya tu, itu semuanya ialah asal bagi kita ni itu syar, apa masail abillais. tak tahulah, tak bayar wifi kot. Tanya apa sakut. Elok dah, baik. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang amat pemurah lagi amat mengasihani. Kita sebut amat tu kerana sirah mubalaghah lah. Ar-Rahman Ar-Rahim tu sirah mubalaghah belaka tu. Kata Syekh Nabi Banten, fa ismul jala atau fasmul jalalati, bermula ismul jalalah. Mana Allah? Allah tu orang panggil ismul jalalah. Fasmul jalalati atau fa ismul jalalah, maka bermula ismul jalalah. Mana ismul jalalah? Allah tu orang panggil ismul jalalah. Laisa bimushtaqin wala manqulin. Lafa Allah ismul jalalah tu bukanlah ia daripada isim mushtaq. Isim mushtaq ni isim yang diambil daripada perkataan masdar atau fi'il madhi. Itu panggil isim mushtaq. Wala manqulin, dan bukan juga orang panggil isim manqul. Isim alam, tidak. Alam manqul, tidak. Jadi ni khilaf lah. Kerana di sananya ada pendapat ulama' yang mengatakan lafzul jalalah Allah tu ialah isim mushtaq, ya, alamun mangkul. Ada istiqa' daripada mana? Daripada ilah. Kalau gitunya faham di sini, Syekh Nawawi Banten nak bagi tahu pada kita bahawasanya yang diperjalani pendapat pada syarah ni Allah iaitu ismul jalalah, lafzul jalalah ni ialah isim murtajal, dia panggil isim murtajal. Isim yang tidak dipindah daripada mana-mana asal perkataan. Tu sama ada daripada masdar ataupun fi'il madhi, tidak. Dah. Memang Allah tu asal dia dah. Allah. Gitu. Kalau yang mengatakan mangkul, artinya daripada ilah kemudian ditambah ke alif lam jadi al-ilah. Tu panjang pula bahas itu tu. Wal alif lam, wal al tu mana alif lam pada kata Allah tu, fihi fi ismil jalalah, fi ismil jalalah, tidak dia tu. Bermula alif lam padanya pada ismul jalalah tu zaidatun lazimatun. Ialah alif lam zaidah yang tetap. Ni atas pendapat yang mengatakan lafzul jalalah tu orang panggil isim murtajal. Mana alif lam yang berkata Allah tu orang panggil alif lam zaidah lazimah? Mana alif lam yang zaidah yang tetap? Litarifi tu bukan litarifi tu, la'alla sawaba dhabit luar tu, la'alla sawaba, mudah-mudahannya, la litarifi, ha gitu. Jatuh ada perkataan la. Bukan alif lam untuk memakrifah ke isi nakirah ke? Tu alif lam nak wayak kata isi nakirah tu jadi isi makrifah tu bukan. La litarifi. Bukan alif lam pada kata ismul jalalah Allah tu ialah tu alif lam nak wayak kata asalnya orang panggil isim nakirah tu jadi isim makrifah tu bukan. Lepas tu alif lam pada kata Allah tu alif lam zaidah lazimah. Apa alif lam yang zaidah yang tidak apa-apa, tidak ada orang panggil apa-apa tugasan dia, nah, lagi pula tetap. Pasti dah duduk situ. Memang asal dia tu Allah tu Allah. Bal wudi'a, bahkan dihantarkan kazalika, seperti demikian itu. Yani asluhu Allah. Kazalika ay asluhu Allah. Ha gitu. Asal dia dah tu Allah. Ha gitu. Wa huwa, dan ia Allah tu lafa Allah. Wa huwa, dan ia lafa Allah tu ismu ja, ismun jami'un, ialah isim jami'. Mana nama yang menghipung, ha gitu. Menghipung apa? Li jami'i asma'illahil husna, bagi sekalian nama-nama bagi Allah Ta'ala yang elok-elok, yang baik-baik. Kerana maklumlah Allah Ta'ala sendiri kata walillahil asma'ul husna fada'uhu biha. Ada bagi Allah Ta'ala tu segala nama-nama yang baik-baik, maka minta lah tolong dengan Allah Ta'ala tu, dengan apa-apa nama Allah Ta'ala yang maha baik-baik tadi.
Kuli da'ullaha awi da'urrahman. Tu sebutlah Allah ataupun Ar-Rahman boleh laka, kerana tu nama-nama Allah Ta'ala. Kau yang yang rajih, yang kuatnya nama-nama Allah Ta'ala tu orang panggil nama-nama tauqifiyah, nah. Bukan taufiqiyah, bukan taufik, tauqif, terhenti. Tauqifiyah maknanya yang bangsa terhenti dengan pemberitahuan daripada syarak. Syarak yang bagi tahu ni nama Allah, baru boleh kita kata ini nama Allah. Kalau tidak, tak boleh kita memandai-mandai nak mempernamakan Allah tu dengan nama selain daripada apa yang telah dia khabarkan kepada rasul-rasul dia. Ha, gitu. Jadi kita tak boleh nak reka sendirilah nama Tuhannya. Gitu lah. Kalau gitu lafaz Allah tu ismu jami', ismun jami'un ialah isim jami', maknanya nama yang menghimpung, li jami'i asma'illahil husna, bagi sekalian nama-nama bagi Allah Ta'ala yang baik-baik, wasifatihi al-ulia, dan segala sifat-sifatnya Allah Ta'ala yang maha tinggi. Nah, dia. Tu maka kerana itulah Allah, Allah tu ialah nama bagi zat. Adapun segala nama-nama Allah Ta'ala yang lain, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, itu semua tu nama yang kita silau maknanya kok sifat atau pe'e. Sifat tu kena kau pe'e juga, kerana sifat ni ada sifat zat, sifat pe'e. Gitu lah. Jadi Ar-Rahman silau kok sifat, Ar-Rahim sifat silau kok sifat. Nah, apa sahaja nama Allah Ta'ala lain daripada Allah, itu nama Allah juga, tapi nama sifat, nama fi'i. Adapun Allah, Allah kena ke zat, nama bagi zat, kenyataan bagi sifat, dalil bagi af'al, hakikat bagi asma', itulah Allah. Tu Warrahmanu, dan bermula Rahman tu pula. Rahman mushtaq, mana diistiqakkan asal daripada perkataan rahmah, nak. Tu Rahman Ar-Rahim tu asal istiqak daripada rahmah. Baik. Tapi Ar-Rahman Ar-Rahim hak mana hak lebih? Kata ulamanya Ar-Rahman tu lebih. Kenapa? Karena bina huruf dia lebih banyak daripada Ar-Rahim. Jadi ziyadatul huruf tadullu ala ziyadatil makna. Gitu. Bertambahnya huruf itu menunjukkan bertambahnya makna. Baik. Warrahmanu, dan bermula Rahman. Wawu istiqnah mubtada balik, kathirur rahmati tu khabar. Warrahmanu, dan bermula lafah Rahman pada kata bismillah tu, maknanya apa? Iyalah kathirur rahmati, banyak nikmat-nikmat dia. Itu kathirur rahmati maknanya banyak pemberian-pemberian dia. Tu banyak anugerah-anugerah dia. Bin ni'amil azimati, dengan segala nikmat-nikmat yang besar-besar. Itu maknanya. Ni orang panggil pakai makna lazim lah ni. Kerana asal makna rahmat tu makna riqatul qalb, makna lembut hati. Maka tak bolehlah nak kita guna pakai pada Allah Ta'ala lembut hati tu, tak boleh. Kenapa? Kerana mustahil ala Allah. Allah Ta'ala punya hati tu tak boleh nak kata itu. Kerana hati-hati itu benda berjising. Tak boleh nak diisbat pada Allah Ta'ala lembutnya hati tu. Harai cakap gitu, etikat gitu, tak jising lah. Kalau kata serupa dengan hati kita, kupur tu. Kalau tak serupa tu pula, pasik mubtadak pada kupurnya khilaf. Tu. Pada gitu, pakai mana lazim? Apa? Lazim daripada orang tu lembut hati apa? Buat baik. Tu buat baik. Beri pemberian dia. Kalau itu Ar-Rahmanu ay kathirur rahmati, maknanya banyak pemberian-pemberian dia. Bin ni'amil azimati, dengan pemberian-pemberian nikmat-nikmat yang besar-besar. Warrahimu, dan bermula rahim tu pula kathirur rahmati, banyak pemberian-pemberian nikmat-nikmat. Bin ni'amis saghirati, dengan segala nikmat-nikmat yang kecil-kecil, mana yang halus-halus. Tu halus ini, saghirah sini maknanya hak tak nampak dengan mata lah. Itu makna saghirah. Bukan saghirah dengan makna tahqirah, bukan. Bukan makna haqirah, bukan dengan makna haqir, makna hina. Tidak, bukan makna haqirah. Tapi saghirah dengan makna halus, latifah. Halus, tak nampak dengan mata. Mana? Iman, Islam, taufik, hidayah, ilmu, amal. Itu semua nikmat tu. Bukan semua orang boleh duduk ngaji. Duduk mengaji ni pula bukan semuanya betul-betul nak. Ada sebab abah yang baksa nafak.
Kalau duduk rumah tidur tu ayat yang tepan tak ni. Contoh. Dalilnya, tengok pagi dengan hari ngaji tak. Nanti tu guru dulu ngajar berat ah. Buatlah kelas. Nak tahun 1, tahun 2 ngajar tahun 1, tahun 3 ngajar tahun 2. Ngajar hak mana dah dulu. Belum nak buka sungguh tu. Mesej tu saya sahih pakai ayulah kalau tu dah. Wa takhsisut tasmiyati bihadhil asma'i, dan bermula takhsis. Takhsis makna ketentuan. Tasmiyati dengan pernamakan bihadhil asma'i dengan ini-ini segala nama. Bapa kah bismillah tu tak guna nama lain. Tu tak ada kata bismillahil azizil jabbar, bismillahil mutakabbir, bismillahil apa lagi? Banyak kan nama Allah Ta'ala. Bapa tak guna nama lain? Tak ar-Rahman ar-Rahim sama. Nah, tak ada guna nama lain ke? Bismillahil latif ke? Nah, tak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Bapa ditetukan nama bismillah itu dengan ini-ini nama? Itu. Wa takhsisu tasmiyati bihadzihil asma'i, dan bermula dikhususkan pada bismillah itu dengan ini-ini segala nama. Ini kenapa? Liya'lamal 'arifu, supaya diketahuikan oleh orang yang arif, annal mustahiqqa, akan bahawasanya mereka yang sepatut berhaklah, bi'an yusta'ana, dengan bahawa meminta tulung bihi dengan dia, dengan al mustahiq tadi, fi jami'il umuri, pada sekalian pekerjaan, huwa iyalah al-mustahid tadi tu, al-ma'budul hakikiyu, yang disembah dengan sebenar, mu'tin ni'ami, yang memberi, yang menganugerah segala nikmat-nikmat, kulliha, semuanya sekali nikmat-nikmat, jaliliha, yang besar-besar kau nikmat, wa hakiriha, dan yang haluh-haluh kau nikmat. Nah, wa innama hanya sanya iftataha, memula membukalah al-musannifu oleh musannif. Siapa musannif? Imam Abu Layth, Imam Abu Layth. Wa innama dan hanya sanya iftataha al-musannifu, memula membukalah oleh pengarang kitab, kitabahu akan kitabnya, hadza ini, kitabnya mana ini, masail ni, bil basmalati, dengan sebut bismillah dulu. Kerana apa? Iktidaan maf'uli ajlih, kerana nak mengikutkan bil kutubis samawiyati, dengan segala kitab-kitab ya bahasa langit. Mana? Taurat, Injil, Zabur, Furqan. Itu kitab-kitab samawiyah. Satu, wa amalan ni atah pada kata iktidaan. Kenapa kau memula oleh pengarang kitab akan kitabnya ini dengan basmalah? Pertama, kerana nak mengikut segala kitab-kitab samawiyah yang diturunkan oleh Allah Ta'ala daripada langit. Taurat, Injil, Zabur, Quran. Yang keduanya, wa'amalan, kerana nak beramal bil ahadisil marwiyati, dengan segala hadis-hadis yang diriwayatkan. Segala hadis-hadis yang diriwayatkan di hadis tu, kama seperti mana barang ini hadis, ruya yang diriwayatkan an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bahwasanya qala, bersabda ya Nabi, idza katabal abdu, apabila menulislah oleh seseorang hamba. Tulis gapo? Bismillahirrahmanirrahim, akalafa bismillahirrahmanirrahim. Ya tulis di kita ya bismillahirrahmanirrahim. Fi lauhin, pada papel ke? Pada papel selip, papel waibok ke? Nah, au fi kitabin, atau pada kitab dia, ya nak dobit ke apa, ada buku tulis suku pula, ya tulis bismillahirrahmanirrahim, belum nak tulis apa-apa. Apabila menulislah oleh seorang hamba akan bismillahirrahmanirrahim pada papel atau pada kitab, tengok, fa innahu, maka bahawasanya, fa jawab bagi Izzah, maka bahawasanya, taktubulahu, menulislah baginya, ailil abdi, al malaikatu, oleh para-para malaikat, al ajra, akan pahala, wa tastaghfiru lahu, dan meminta apalah malaikat lahu baginya ailil abdi, mada mazalikal ismu, selama mana demikian itu nama, yakni selama mana berkekalanlah oleh demikian itu nama, fil lawhi awil kitabi, pada loh, yakni papan, ataupun pada ki, pada kitab. Jadi selama mana kitab kita tu hak kita tulis bismillah, tak terhilang, tak terabuh, tak terkoyak, tak tersapuh,
Maka selama itulah malaikat ni tulis pahala berpanjangan untuk kita, dan malaikat pun minta ampun pada Allah Taala segala dosa-dosa kita. Ha itu. Ha habis itu. Alhamdulillahirabbilalamin, bermula segala puji Tuhan Allah Taala ai mustahiqulillah. Segala puji tu hak maklum puji pak qadim bagi qadim, qadim bagi hadis, hadis bagi qadim. Kena hadis bagi hadis tu semuanya ai mustahiqulillah, ialah hak Allah Taala belaka, tidak berhak orang lain daripada Allah Taala nak menerima akan puji, nak sipai ke dia tak berhak. Siapa Allah tu? Rabbil alamin, murabbi bagi alam ni. Nah. Yang ni yang menjaga, yang menterbiah, menterbikan akan alam ni. Alamin ni maksudnya malaikat semua sekali lah sininya. Asalnya alamin ni ai al-jins al-insi wal jinni, tapi naknya sekalian semua sekali. Ai maliki jami'il makhluqati. Aduh, Syekh Nawawi Banten tafsir dah. Maliki itu pemilik sekalian ciptaan-ciptaan makhluk-makhluk ni. Wal aqibatu ai al-ajrul mahmudu. Dah. Wala akibatu dan akibat balasan, dengan mana apa? Al-ajrul mahmudu, balasan yang terpuji itu, lil muttaqina, bagi orang yang bertakwa kepada Allah. Apa? Ai iqabullahi. Tuh balasan daripada Allah Ta'ala, bitarkil ma'asi, dengan sebab bersababiah, dengan sebab meninggalkan maksiat-maksiat. Tu orang bertakwa kepada Allah. Mana orang bertakwa kepada Allah Ta'ala ni ialah orang yang tinggal maksiat. Bukan orang banyak ibadat. Orang banyak ibadat tapi sambil-sambil duk buat maksiat. Tak jadi. Itu ni. Tak jadi tu. Sebab tu sahabat tanya, ya Rasulullah, kalau aku sembahyang 5 waktu je, puasa bulan Ramadan je, lepas tu halal kata halal, haram kata haram, aku boleh tak masuk syurga? Rasul kata boleh. jadi mungkin kata kita kena maya sampai berapi lah yang bau lah masuk syurga. Tak. Hak wajib kita buat maksiat tinggal jauh. Itu. Itu orang panggil mutakin. Ni orang panggil iktibas dengan ayat Quran lah ni. Iktibas dengan ayat Quran. Apa ayat Quran bunyi tu? Wa amur ahlaka bis salah wastabir 'alaiha nahnu narzukukum. Apa? Nahnu narzukuka wal 'aqibatu lit taqwa au kama qala Allah. Cek sendiri dalam Quran. Tu. Wa amur ahlaka bis salah. Perintahlah olehmu akan keluarga kamu tu dengan sembahyang. Wa amur ahlaka bis salah wastabir 'alaiha, dan sabarlah. Tahalah kesabaran kamu di atas perintah dengan sembahyang tadi tu. Nahnu narzukuka, kami yang beri rezeki kepada kamu. Wal aqibatu littaqwa, dan akibat yang baik itu bagi orang yang bertakwa. Itu ambil daripada iktibas dengan ayat Quran, ayat tadi itulah. Ayat berapa-berapa cek sendiri. Setai kiasan akhir sirat je kata gitu. Cari sendiri. Enak mahu di sebut ayat berapa, juzuk berapa. Itu menurut kekeng gitu lah sini. Wassalatu, dan bermula selawat. Apa makna selawat? Ai ziyadatur rahmati. Bertambah-tambah rahmat, anugerah, pemberian nikmat minallahi, daripada Allah Ta'ala. Al-makrunatu bitta'zimi. Nikmat ni kalau tidak orang panggil kepada Nabi, kepada Rasul, artinya ialah pemberian daripada Allah disertakan dengan ampun dosa. Tapi kalau nikmat rahmat daripada Allah kepada Nabi, dengan makna al-makrunatu bitta'zimi, yang disertakan dengan ta'zim, dengan angkat peringkat. Memuliakan, angkat peringkat. Itu makna. Kita nikmat Allah Ta'ala, rahmat Allah Ta'ala atas kita apa? Allah Ta'ala bagi pemberian dia serta diampunkan dosa kita. Itu makna nikmat, rahmat untuk kita orang biasa ni. Ilmu nafi', doa makbul. Itu. Isteri solehah, anak-anak soleh-solehah. Itu orang panggil rezeki yang halal. Itu orang panggil nikmat. Tapi kalau nikmat atas Rasul, atas Nabi, rahmat atas Rasul, atas Nabi, dengan makna al-makrunatu bitta'zim, disertakan dengan mengagungkan apa? Angkat peringkat. Mana? Peringkat yang besar, yang tinggi sekali, iaitu maqaman mahmudah. Asa an yaba'athaka rabbuka maqaman mahmudah. Pasti Allah Ta'ala bangkitkan Nabi itu pada maqam yang terpuji. Apa? Syafa'atul uzma. Wassalamu, apa makna salam sejahtera? Ai tahiyyatu minallahi ta'ala, penghormatan daripada Allah Ta'ala. Minta rahmat dan selamat, penghormatan tadi tu minta turun dua-dua tu. Nazilatan itu lah dua-dua tu, ala sayyidina Muhammadin, di atas penghulu kita iaitu Nabi Muhammad. Siapa Nabi Muhammad? Huwa iaitu Nabi Muhammad tu, ibnu abdillahi, anak laki-laki bagi Abdullah. Akmalul khalqi, semulia, selengkap, sesempurna, paling sempurna sekali makhluk Allah Ta'ala.
Sempurna tu nisbah apa? Khalqan wa khuluqan, rupa kejadian dan akhlak tabi'ah. Khalqan makna rupa kejadian, khuluq maknanya akhlak tabi'ah. Ha tu. Mab'utsu, dibangkit, diutuskan, fi Makkah, pada negeri Mekah. Wa madfunun, dan ditanamkan, dikebumikan, fi Madinatil Musyarrafati, pada negeri Madinah Al-Munawwarah. Wa alihi, dan minta juga rahmat dan sejahtera tu di atas keluarganya, keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa keluarga Nabi sini? Keluarga Nabi sini fi maqamil madahi ni. Kan tengok. Tengok Syekh. Sepatutnya fi maqamil du'a lah. Fi maqamil du'a ni kullu mukminin walau kana asian. Tapi sininya katanya a'wanihi min ahlil imani. Ha tengok. Awak mari dengan definisi a'wanihi, makna penolong. A'wan tu makna penolong, penolongnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ahlil iman, daripada mereka yang beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kena kepada ahlul bait fi maqamil madhi. Ha tu. Kalau ahlul bait fi maqamiz zakah, itu kalau mazhab kita Syafi'i, Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib. Wa ashabihi, dan atas sahabatnya. Ha tengok. Sahabat Nabi dengan keluarga Nabi itu khusus sahabat di atas keluarga. Sebab tu wa ashabihi tu min atfil khasi alal ammi. Mana am? Umumnya keluarga Nabi umum. Siapa hampir kiamat pun ada keluarga Nabi ni. Ada pun sahabat Nabi tidak ada sampai hampir kiamat. Kenapa? Karena sahabat ni siapa? Wahumul ladhina, dan bermula mereka itu sahabat ialah orang-orang yang ijtama'u, berhimpung mereka itu sahabat bihi dengan dia dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi hayati, pada masa hidupnya Nabi SAW. Beripun tu bila masa hidup Nabi? Ba'da nubuwatihi, kemudian daripada kenabiannya Nabi SAW. Kemudian daripada Nabi jadi Nabi. Aduh. Mu'mini Nabihi, berimanlah mereka itu sahabat dengan dia Nabi SAW. Wa ma ta'ala zalikal iman. Tambah salah lagi. Mawafak di atas demikian itu iman. Wasahabatu, dan bermula sahabat. Allazina, yang mereka itu tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diwafatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya Rasulullah wafat tu tinggal berapa orang sahabat? Wahum ahyaun, padahal mereka itu hidup. Mi'atu alfin sahabiyin wa arba'atu wa isyruna alfan. 100,000 orang. 124,000 orang sahabat. Radiyallahu anhum ajma'ila, meredalah oleh Allah Ta'ala daripada mereka itu sekaliannya sahabat. Hah, 100,000. Nah, mi'atu alfi mana 100,000 dah tu ni. Wa arba'atu wa isyuruna alfan, 24,000. Itu 100,000, 24,000 orang. Itulah. Sejuta lah. Bilangan ni ka'adadil anbiya'i, seperti bilangan para-para nabi. Nah, wa adadi awliya'i, dan seperti bilangan juga para-para wali-waliullah. Tapi para waliullah di mana? Kulli asrin, pada tiap-tiap masa. Jadi tiap-tiap masa ni ada orang panggil wali-waliullah di atas muka bumi ni 100,000, 24,000 orang. Itu maksudnya sebut sini. Habis itu. Mas'alatun ay hadhihi mas'alatun, bermula ini ialah satu masalah. Iza qila laka mal imanu, apabila dikatakan, yang ini ditanyakan bagi engkau, apakah dia iman? Fal jawabu, maka bermula jawab. Wallahu a'lam. Kita sambung esok pula lah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi 'afiyatik. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillah.